yang apa yang sebenarnya yang digelar art tu. Kita tak boleh hina seni tu. Okey, bagi saya kita kena menghormati seni, hasil karya seni lagu yang apa yang sebenarnya yang digelar art tu. Kita tak boleh hina seni tu. Kita tak boleh melacurkan seni tu uh, maknanya kena hormat lah, kena hormat dan apatah lagi kalau kita menghasilkan uh, sesuatu produk yang kita kata seni ataupun art, tapi sebenarnya bukan art pun dia adalah uh, bagi saya uh, satu bentuk produk yang tak ada manfaat kan? maknanya yang satu produk yang menghina agama ataupun produk yang Uh, provokatif uh, provo uh, dan uh, yang mempromosi uh, contohlah, mempromosi budaya barat yang tidak sesuai dengan agama bangsa kita akhlak yang buruk, Akh akhlak yang buruk. contoh, uh, mempromosi LGBT satu perkara yang tidak wajar yang bagi saya, mengarut untuk kita buat kan, walaupun ialah, walaupun ada yang kata, uh, ini buat untuk untuk apa, bisnes, untuk dapatkan hmm. aa, apa viral nak viral ke nak dapatkan keuntungan tapi bagi saya aa, perkara ni tak betul lah kalau kita merosakkan dunia hiburan dunia seni tu yang baik dengan produk-produk sampah macam ni kan saya aa, personally saya tak sokong dan saya aa, tentang tentang perkara-perkara yang memberi Impact ataupun karya-karya uh, uh, yang merosakkan uh, merosakkan bangsa anak bangsa merosakkan agama. So kami memang tentangah uh, secara jujurnya. Satu lagi kalau saya boleh tambah, apa yang jadi pada uh, bisnes ni? Uh, orang kata uh, motivated by duit lah kan? Uh, dia kadang-kadang melanggar etika. Kan, melanggar etika, melanggar nilai-nilai moral, melanggar nilai-nilai sejagat yang kita sendiri ada dekat masyarakat kita dan kalau saya tengok kalau kita nak kutip kita tak tak boleh layan sampah dan karya yang baik itu sama lah patutnya so kita patut mengajar anak-anak kita dan generasi-generasi kita supaya boleh membezakan, mereka nak berkarya begitu Uh, saya rasa jika tidak melanggar undang-undang silakan tetapi pun begitu kami percaya yang masyarakat tu perlu diajar untuk menapis sendiri membezakan mana satu karya agung mana satu karya yang baik mana satu sampah sarap supaya uh, benda ni boleh diletakkan di tempat yang betul dengan ilmu yang betul dia boleh letakkan dengan tempat yang betul masalah ni mendasar pasal kita tengoklah orang yang macam mana orang consume kan social media ni Ha, semuanya dilayan seperti ha, Tapi ini semua tidak sihat lah Dan kita harap kita ajar anak kita Macam mana nak menilai dengan baik Itu sajalah Itulah benda yang kita boleh buat pun Betul, hmm. betul. Hmm. Mungkin ya dan mungkin juga tak Sebab uh, uh, memang lagu tu uh, Betul lah Bila adanya Faizal Tahir Uh, dalam Aku Tambah Cita mu 2001 tu Memang ada main uh, Mainkan uh, peranan juga Untuk lagu tu mendapat view yang tinggi Betul. Sebab uh, Faizal Tahir bukan nama yang uh, Asing lagi memang nama besar uh, Dan uh, Tapi mungkin juga uh, Lagu jenis tu jenis. sendiri dah sinonim Dengan Mirwana kat mana-mana show pun Memang lagu wajib lah orang minta kan Dan lagu tu juga yang Banyak naikkan Mirwana daripada dulu Lagi kan So, uh, rasanya mungkin orang-orang yang ikut Mirwana dulu Bila uh, keluarnya Aku tambah Macam cintamu Mu 2021 ni Macam flashback balik lah, hmm. macam throwback kan Satu hmm. lagi, kita uh, came out dengan uh, versi baru Versi baru yang uh, kan So, eh? mungkin di situ orang nak tengok eh apa yang Bezanya versi baru ni dengan version yang sebelum ni So, mungkin itu yang menarik minat ramai orang untuk uh, menonton dan mendengar versi aku tanpa cintamu 2021 ni. Saya minat soalan ni tadi pasal dia cakap pasal 2.6 million views. Yang sebenarnya aku tanpa cintamu yang sebelum ini yang di-upload agak lambat eh. Kita upload rasanya 2010 ke yang uh, yang rilis tahun 2004. Ah, uh, 2004 sebenarnya 6 tahun tidak ada dalam YouTube. Kemudian kita upload dalam 2010 di, itu juga dalam 1. Point berapa million masa ketika kita rilis. Mungkin sekarang ni dah lebih. Jadi lagu tu sendiri yang sebenarnya ke, kekuatan juga bersama dengan uh, Mirwana dan juga kekuatan Fazal Tahir jugalah dalam mempromosikan tu. So okay. saya rasa semualah semua semua saya tu lagu pencipta lagu semua contribute kepada sum menyumbang. Lagu asal tu mm hmm pun bagi saya kuat juga. Mm -hmm. Sebab kita melibatkan abang JJ. So satu nama yang mm -hmm. sangat besar dalam industri hiburan. So mm -hmm. dan dalam lagu tu juga versi asal tu JJ dia uh, deliver lagu tu dengan cara dia yang unik, cara dia yang tersendiri. Mm -hmm. So kat situ maknanya uh, mungkin ramai orang nak tahu apa apa beza versi lama dengan versi baru tu yang menarik minat orang Sebab mood lagu tu memang berbeza kan daripada yang versi dengan abang JJ dan dengan Faizal Tahir memang dia sound dia lain dan feel mood dia lain dan dan macam mana kita carry pun lain kan. Betul lagi uh, macam uh, gabungan antara Faizal Tahir dan Mirwana ni setelah lama berpisah tu Agak menjadi bualan jugalah ha, Dan itu juga adalah salah satu benda yang me, apa, me, me Menarik orang untuk tengok Kan Kolaborasi yang sudah lama tak ada tu Jadi itulah 2.6 million tu mungkin kerana itu Dan mungkin juga kerana lain Yang kami tak perasan Terlepas pandang Dia susah sangat Walaupun dia buat lagu baru pun Orang tak apa-apa kisah sangat Berapa dia punya gubahan dia Hebat ke apa Tapi kerana lagu tu dah memberi kesan yang Dalam dalam dia punya side dan kebudayaan kita Dan dia susah nak ubah Tak ada lagu baru yang boleh pukul tu Okay personally bagi saya uh, Pendapat masing-masing tu berbeza Sebab cerita rasa orang lama dengan orang baru ni Sangat-sangat berbeza Dan eh uh, lah muzik ni dia ada zaman dia kan Macam aa uh, bagi saya Kita kena Kita kena adil lah Maknanya uh, Sebab pendengar sekarang ni uh, Ataupun new generation ni Dia uh, Apa ni Pengaruh muzik tu lain Lepas tu Era tu pun dah era, berbeza ini. Berbeza Terlalu berbeza, berbeza. So uh, Yelah Tapi bagi saya Dua-dua generasi ni Muzik uh, Masing-masing ada Kekuatan masing-masing Dari segi sound Dari segi melodi dari segi sebab music ni dia dia uh, apa macam cakap dia dia uh, bersangkut paut dengan kehidupan so kehidupan zaman dulu dengan zaman sekarang ni sangat-sangat berbeza contohlah okey kalau kita dengar lagu-lagu lama dia agak panjang lirik yang panjang lagu yang panjang tapi lagu-lagu yang terbaru empat ni 4 minit kan yeah. uh, kalau minit. dulu 4 minit 5 minit 6 minit ada lebih daripada tu pun ada mm. tapi lagu-lagu sekarang ni lebih ringkas lebih pendek lirik uh, lebih a uh, apa cakap direct uh, direct to the point. So itu bagi saya generasi tu dah berbeza. Sebab sekarang ni zaman uh, macam dulu contohlah dia zaman sekarang ni semua nak cepat. Okay kalau nak dapat info kita WhatsApp je, WhatsApp. Kan? Okay, WhatsApp tu dah dapat. Macam zaman dulu mungkin kena tulis surat, kena hantar kat pejabat pos. macam dulu macam uh, lagi satu lagi dulu orang nak call orang kena beratur dekat uh, public phone kena beratur kan tunggu giliran sekarang semua orang ada phone so kehidupan tu dah berubah so music juga dia mengikut mengikut rentak, uh, hidup, rentak tu. hidup tu uh. bagi saya macam tu lah dan sebenarnya itu cabaran juga untuk artis lama sebab memang betul lah bila Uh, dengan zaman sekarang ni Dengan uh, industri Hiburan muzik Penyanyi pun dah makin ramai Budak-budak muda pun ramai kan So sebenarnya cabaran lah juga Untuk artis lama Untuk hasilkan satu yang baru Tapi Untuk dapat uh, Sama macam Orang dengar lagu-lagu lama Kadang-kadang Orang tetap nak dengar lagu-lagu lama Tak nak dengar lagu-lagu baru Artis lama tu kan Tapi Sebenarnya kita Kena Pandai lah Pandai hmm. ikut uh, Ikut Apa Kerendak lah saya nak jawab berbeza sikit daripada dua sudut. Satu sudut pendengar, satu sudut pengkarya. Bagi pengkarya dia sentiasa nak explore, dia sentiasa nak mengembara muzik dia ke satu tempat yang baru, nak bawa uh, pendengar dia ke tempat yang baru. Tapi bagi pendengar, dia menggunakan lagu-lagu kita sebagai nostalgia hidup dia. Kan? Uh, jadi soundtrack hidup dia. Jadi uh, dia ada sedikit, saya setujulah apa yang Nasir cakap tu maknanya dia memang bagi pendengar memang begitu tapi bagi penggiat kita memang sentiasa nak uh, apa, ke pembaharuan dan lagu-lagu baru dan kehendak untuk buat lagu baru tu sama kehendak dia sebagaimana uh, apa peminat nak dengar lagu-lagu lama tu yang sebenarnya, keterujaan kita kan. Hmm. Kita uh, kalau saya boleh kongsikan sikit, konsert yang paling hampir yang kita buat hari tu semasa lockdown dan walaupun kita dah rancang konsert itu dalam bentuk fizikal eh tetapi disebabkan masa tu lockdown uh, agak keras, agak ketat, jadi kami terpaksa buat a uh, konsert tu showcase tu secara online. Tapi kalau kita tengok yang akan datang, kami masih tak tahu formatnya macam mana konsert-konsert uh, akan datang selain daripada show-show uh, yang kita ada ni, mungkin kita boleh rancang satu yang Hmm um, tak tahulah bah bersifat hybrid ke apa mungkin ada sedikit fizikal kemungkinan tapi di broadcast keluar saya kami masih lagi tak tak buat keputusan untuk macam mana jenis format uh, konsert seterusnya dan siapa yang perlu dipanggil mungkin Faza Tahir ataupun uh, semua yang kita pernah kolaborasi dan sebenarnya itu uh, antara impian kita orang jugalah Mirwana kan sebab sepanjang perjalanan daripada awal tu sampai sekarang uh, so memang impian kami tu memang nak buat uh, satu mungkin satu konsert yang berskala lebih besar sikit daripada yang sebelum-sebelum ni kita ada buat showcase. Hmm. Kita ada buat showcase uh, tahun bila 2000 lebih in person. Lebih so too. mini mini okay, showcase. Okay. Tapi Dapat. mungkin kalau ada rezeki, ada peluang kalau kita boleh buat satu konsert yang kita pun ada banyak buat lagu dengan macam-macam kita buat dengan hujan, kita ada buat dengan ultimate, buat dengan fake. Dengan siapa lagi, dengan Abang JJ, dengan Faizal Tahir, mungkin kalau boleh kita kumpul dalam satu konsert ke, itu mm -hmm. antara impian jugalah, mm -hmm. tapi uh, kita doa-doa. Format kan. dia tu yang kita, kan. betul. kita kena bincangkan. Mm -hmm. Belum lagi bincangkan. Ah, Mirona. Kalau saya, friendship. Mirona ni friendship ah persahabatan. Kami berkongsi minat yang sama, ah, fahaman yang sama, falsafah yang sama. Uh, dan kita ada direction lah maknanya kita ada matlamat kita secara berkumpulan apa yang kita nak hasilkan macam Api cakap tadi lah kita uh, selain daripada benda ni minat kan, kita suka menyanyi kita suka menghasilkan uh, karya lagu-lagu kita nak menghasilkan benda-benda baik benda-benda yang bermanfaat maknanya uh, daripada lirik lagu daripada mesej lagu yang kita nak sampaikan tu dia memberi kebaikan dia mempromosi benda-benda baik kepada masyarakat kepada pendengar itu matlamat kamilah sebagai Mirwana ni ha, itu kita punya macam ha, hala tuju daripada dulu sampai sekarang dan macam mana pun keadaan kita sekarang yang ada sekarang ni bukanlah uh, orang kata uh, macam semuanya mudah kan banyak memang kalau nak flashback balik daripada macam-macam uh, lah macam-macam kesusahan nampak nampak yang indah-indah tapi yeah. di belakangnya uh, banyak laluan juga tu laluan tu, laluan tu, tu bukannya straight macam highway straight je banyak banyak liku-liku dia kan ada ada lembu <laughs> <punya kalas laughs> kan. ha. <Yeah>. dan tapi <laughs> alhamdulillah lah 20 lebih saya sebagai seorang yang masuk dekat tengah-tengah tak mula daripada macam Akmal apis daripada kecil daripada form 1 kan saya sebagai orang yang masuk di tengah-tengah tu saya nampak bila saya masuk oh lebih besar daripada tu memang acak-memang cakap friendship lah sebab dalam kumpulan ni kita ada nama orang kot kan nama kepala nama orang tapi macam mana pun gaduh-gaduh ke ada selisih faham semua macam gaduh adik-beradik lama-lama okey balik so alhamdulillah itu antara saya rasa benda yang uh, satu kekuatan jugalah uh, sampai macam mana yang Mirwana tu ada sekarang ni. Hmm.